senang nak senang, bukan susah nak susah. Syukur selalu, Alhamdulillah. Yang belum subscribe, please subscribe guys. Okay, ni dok dah 15 cawan. Okay. Okay, dalam 15 ni, 2 duit, 2 coklat. So, 5 kali percubaan saja, 5 kali jangan angkat. Okay, faham? Faham, cikgu. Are you ready? Ready! Sini kamera. Bukan aku kamera. Ready! Okay. Stay okay, start. Pelan-pelan, okay. Bismillah. Hello. Bismillahirrahmanirrahim. Doa makan, angkat. Baca. Dapat coklat makan. Okay. Okay, start. Start. Okay, dah nak. Satu. Apa dia kosong? Satu. 5 kali je. Ikutlah anak buat anak buat kat mana pun. Bubuh je mana anak buh. Amy! Cepat! Aku jaga. Pendak geloklah aku dah. Kita bertemu lagi di rancangan cari-cari. Terima kasih. Okey. Ni ada 15 cawan. Okey, dalam 15 ni 4 duit, 4 coklat. Banyak je. Ha, so boleh angkat 5 kali je. Kalau ada, Alhamdulillah. Kalau tak dapat, terima kasih. Saya kena jaya. Ha? Okay, okay, ready? Ready? Okay, try. Yang pertama. Set. Bayar yang baik tau. Okay, yang kedua. Yang kedua. Yang ketiga. Baca bismillah dulu. Saya baca doang pulut boleh tak? Ah, boleh. Panjang ke pendek? Yang ketiga. Yang keempat. Bayar! Relax. Okay. Last lah. Yang terakhir, nombor 5. Dalam ni ada 15 cawan. Okay, dalam 15 cawan, 2 ada duit, 2 ada coklat. So, 5 kali saja boleh angkat. Okay. Wow. Okay, cuba. Yang pertama. Angkat. Pilih lah mana-mana. Angkat. Ha. Yang pertama. Okay, angkat. Hei, tak nak. Okay, letak dek. Okay, yang kedua. Tak nak. Yang ketiga. Tiga? Ha. Lima lagi. Ambil. Okay, letak balik. Masuk. Okay. Okay, yang keempat. Tada. Last. Yang kelima. Oi, dia orang main. Tada. Okay, terima kasih. Dapat apa? Coklat dah dapat? Okey, dekat sini ada 15 cawan. Okey, sini 15. Tutup sikit pintu. Okey, dekat sini ada 15. Sat, lagi seorang. Dua ada coklat ni.
Dua ada duit. 5 kali saja boleh angkat. Okey, faham? Faham. Okey, cuba. Yang pertama, pilih mana-mana aja. Ah, tak ada. Dah satu. Satu. Okey, letak balik. Okey, yang kedua. Ambil. Okey, letak balik. Okey. Yang ketiga. Dapat RM5. Ah, tak dapat. Yang keempat. Lagi. Dapat. Lagi 2 kali kan? Yang keempat ni yang keempat. Okey, cepat. Lagi 1 kali kan? Lagi 2. Lagi 2 kali. 2 kali dapat main mesti. Tak dapat. Lagi 1. Last. Okey, last. Baca doa dulu. Dekat sini ada 15 cawan. Okey, dalam 15 ni, 2 ada coklat. Mas tu pakai lah sampai tutup hidung. 2 ada coklat, 2 ada duit. You boleh angkat 5 kali saja. Okey ya? 1. 2, 3, okey. Angkat 1. Yang pertama. Yang pertama, angkat. Pilih mana-mana pun. Dapat. 1. Yang kedua. Tak dapat. Yang ketiga. Seronok lah ya. Seronok lah. Yang ketiga. Ambil dia. Okey, yang tiga kan? Okey, tiga. Yang ketiga. Yang keempat. Yang keempat, cepat. Tak dapat. Okey, sekejap. Okey, last. Alright. Pick up dulu, nak angkat. Relax, slow. Tarik nafas dulu.